PRN Sabah telah berakhir semalam dan uh, saya ada buat satu live awal dan ini adalah analisa penuh berfakta, saya akan susun secara tertib jadi mudah bagi awak faham, tonton sampai habis Keputusannya pada awalnya ada berbeza sedikit tetapi sekarang yang sudah dimuktamadkan berbeza dengan live saya sebelum ini di mana GRS telah mendahului dengan 29 kerusi diikuti dengan parti warisan 25 kerusi dan yang ketiga terbanyak adalah Barisan Nasional 6 kerusi kemudian yang keempat ialah parti APKO 3 kerusi yang kelima ialah parti STAR atau SAPP dua kerusi dan kemudian yang selebihnya Pakatan Harapan, Perikatan Nasional dan KDM masing-masing dapat satu kerusi. Lain-lain iaitu bebas jumlahnya lima kerusi. Okay. Now, sebelum saya menganalisa, jangan main spin di media sosial. Okay. Masa untuk meramal sudah habis. Masa untuk berpropaganda sudah habis. Sekarang bila analisa, jangan putar belit. Okay. Sebelum PRN, contoh, saya beri contoh. Laskar Perikatan. Tentak sub perikatan. Di media sosial, perikatan ni nak menang besar. Okay ada gelombang besar. Saya tak kutuk pun. Saya tak kata, ah, ha, tengok kau orang kata gelombang besar tak jadi. Saya tak kutuk pun. Okey. Nah, pertama ya. Semua gabungan bila dia bertanding, Pakatan Harapan. Dia bertanding sebagai Pakatan Harapan. Bukannya sebagai PKR, bukannya sebagai DAP atau Amanah. Dia bertanding di bawah tiket Pakatan Harapan. Jadi menang berapa kerusi atau kalah, kita cerita Pakatan Harapan. Kalau nak banding dengan PRN Sabah 2020, kita banding Pakatan Harapan. Begitu juga Barisan Nasional. Bila dia berkempen, dia berkempen sebagai Barisan Nasional. Bukan AMNO, bukan MCA. Jadi, bila nak cerita keputusan, kita cerita Barisan Nasional. Mula-mula. Okay? Kalau nak banding dengan PRN Sabah 2020, kita banding sebagai Barisan Nasional. Begitu juga Perikatan Nasional. Now, pada PRN Sabah 2020, dia bertanding sebagai Perikatan Nasional. Pada PRN kali ini semua bertanding di bawah tiket Perikatan Nasional. Jadi bila cerita menang kalah banding semuanya kita cerita Perikatan Nasional. Kemudian kalau nak buat analisa lebih lanjut baru kau cerita parti. Faham, parti individu. Okey. So, jangan nak spin narrative bila dah kena teruk. Okay. Now, semua pertama ya. Uh, semua parti semenanjung dari semenanjung kena teruk. Okay. Pakatan Harapan kena teruk. Perikatan Nasional kena teruk. Dan Barisan Nasional kena teruk. Okay. Maknanya di peringkat Sabah, kempen yang dimainkan iaitu kempen ya tolak parti semenanjung sokong parti tempatan atau parti lokal telah berjaya so ini tidak spesifik kepada isu depa tolak PH ke depa tolak Perikatan ke depa tolak Barisan secara amnya ianya adalah penolakan parti dari luar dia parti tempatan kempen itu telah berjaya dan kejayaan luar biasa kempen ini menyebabkan semua peramal mereka yang buat ramalan termasuk saya termasuk agensi ramalan termasuk pakar penyelidik termasuk uh, sebagainya dia semua meleset. Cuma sana sini ada betul sikit. Contohnya ada dia ni oh, GRS dia betul sikit yang lain semua meleset. Ada dia tu warisan dia betul sikit dia meleset. Ha, macam tu. Kalau saya bab perikatan nasional saya tepat yang lain meleset. So semua meleset. Pokoknya penolakan itu bacaan saya bukannya atas faktor-faktor spesifik secara keutamaan. Tetapi keutamaan ialah kami mahu parti tempatan sahaja. Okay? Alright. Now, kalau awak faham itu, kemudian baru kita masuk. Now, penumpuan saya adalah parti-parti dari Semenanjung. Mengapa saya bertumpu parti Semenanjung? Sebab Sabah dah habis. Kita nak menghala ke PRU16. PRU16 di peringkat parlimen, di Semenanjung, dia tak ada parti Sabah Sarawak. Jadi kita perlu nilai sekarang Pakatan Harapan, Barisan Nasional dan Perikatan Nasional. Di antara ketiga-tiga parti ini, yang kena paling teruk ialah Perikatan Nasional. Kerana Perikatan Nasional jatuh 90.91% Iaitu dari 11 kerusi Pada PRN Sabah 2020 Kepada 1 kerusi Pada PRN baru ni Pas ke bersatu kita cerita kemudian Sebab mereka bertanding bawah tiket perikatan Jadi perikatan jatuh dari 11 kepada 1 Kejatuhan dia lebih kurang 91% Yang kedua teruk jatuh ialah Pakatan Harapan Pakatan Harapan jatuh dari 8 kerusi Pada PRN 2020 Kepada 1 kerusi pada PRN 2025 Ini semua fakta ya Ini bukannya auta ya. Jadi PR uh, PH jatuh 87% okay. Ketiga dan yang paling kurang jatuh Ialah Barisan Nasional Barisan Nasional jatuh dari 14 kerusi Pada PRN 2020 kepada 6 kerusi pada PRN Sabah baru ni maknanya dia jatuh 57% hampir separuh. Okey. Now sekali lagi kejatuhan semua ni adalah disebabkan kempen tolak parti tempatan parti luar berjaya. Tetapi lepas itu itu ini bukan terutamanya sebab dia ni ke dia tu tetapi bila kita buat perbandingan tahap kejatuhan, ha, ah, kat situ kita boleh nampak something. Dan yang paling teruk kena ialah Perikatan Nasional. Itu 91% penolakan atau lebih tepat lagi 90.91%. Maknanya, di situ sahaja jangkaan saya betul iaitu Perikatan akan Maaf nak kata, bukannya saya nak sindir tapi saya pernah kata bungkus ikat tepi. Memang dia bungkus ikat tepi, dia dapat satu kerusi. Dah satu daripada tiga. Barisan nasional dia jatuh separuh lebih je. 57% daripada 14% kepada 6%. Okay. Now, bila awak dah faham itu, sekarang kita pergi lanjut ya. Okay. Now, bila kita kat PH ya, PH. Pengundi mereka majoritinya bukan Muslim. Now, peratus Cina di Sabah ni, Kurang berbanding dengan Cina di Semenanjung. Jadi DAP... Uh, sekarang PH ni... Uh, DAP kena teruk. Okey. DAP kena teruk. Tapi PH kena teruk sebab pengundi Cina di Sabah tidak seramai di Semenanjung. So memang di Sabah dari awal PH memang lemah. Okey. Now. Penurunan prestasi adalah... Saya dah ceritalah. Uh, kempen tolak parti Semenanjung. Pilih parti tempatan berjaya. Okey. Now. Semenanjung... Didominasi oleh pengundi Cina dal, uh, uh, dalam pengundi bukan Melayu, jauh lebih banyak berbanding dengan di Sabah. Dan di Semenanjung, uh, ki, menjelang PRU 16, kita tak terkesan dengan kempen tolak ni apa semua tak wujud. Okey, itu Sabah aja Jadi, saya berpendapat menuju PRU 16 di Semenanjung, PH tak akan terkesan begitu banyak. Okey? akan terkesan banyak alright, sebab yang saya ulang ya, di Sabah nampak jelas, kempen mereka untuk tolak Parti Semenanjung telah berjaya, alright so this, it, itu tak akan jadi faktor menjelang PRU 16 now, ini uh, kita lihat, perikatan dengan barisan pula, di Sabah perikatan dengan barisan, dia kongsi segmen pengundi majoriti yang sama, iaitu Muslim Bumi Putra. Dia kongsi segmen pengundi yang sama tapi dalam pada dalam pada ya, orang Sabah tolak parti Semenanjung barisan masih dapat kekalkan 40 lebih peratus kerusi dia. Perikatan hilang hampir 100 peratus. Jadi di situ kita boleh buat perbandingan dan jangkaan menuju PRU 16 dan ini sejajar dengan apa yang saya katakan selama ini yang terbukti di Mahkota dan Air Kuning di mana ramalan saya tepat masa itu iaitu penolakan terhadap perikatan makin meningkat sebab walaupun kongsi segmen pengundi yang sama di Sabah barisan retain 40 lebih peratus perikatan hampir hangus terus. Ya. Dia rugi 91%. Barisan hanya rugi 57%. Ya. Dia kongsi segmen pengundi yang sama, jadi boleh buat perbandingan. PH ya, di Sabah dia memang dah lemah. Sebab pengundi Cina di situ tak seramai di sini. Di sini ramai. 28% lebih lama eh. kat situ 7 lebih peratus sahaja ya. dan dia terkesan lebih disebabkan tolak kempen, uh, kempen tolak parti Semenanjung sekejap lagi saya akan cerita babak parti itu adalah parti Perdana Menteri sekejap lagi saya akan cerita tetapi dia terkesan sebab itu. So di sini di Semenanjung saya tidak kira dia akan terkesan begitu banyak walaupun saya dah beritahu dari awal saya jangka PKR akan menurun sedikit tetapi barisan akan meningkat mendadak Saya dah beritahu berulang kali Saya terbukti benar di Makota dan di Air Kuning ya. Dia akan meningkat mendadak Dan jumlahnya PH dengan barisan Dia akan dapat majoriti besar Nampak Saya nampak bahawa Menerusi PRN Sabah ni Saya nampak tanda-tanda Jangkaan itu adalah betul Sebab saya ulang, perikatan dengan barisan kongsi segmen pengundi yang sama tapi peringkatan nasional hampir total loss. Barisan nasional, dia masih dapat kekalkan 40 lebih peratus. Okay. Alright? Ha. Okay. So, kesimpulannya penolakan terbesar Parti Semenanjung Memang orang Sabah tolak Parti Semenanjung Tetapi penolakan terbesar adalah terhadap Perikatan Nasional Dan ini berbalik kepada jangkaan saya menuju PRU16 Barisan Nasional akan rampas banyak kerusi dari Perikatan Nasional Dan kita sudah lihat peralihan sedikit pengundi Perikatan Nasional kepada AMNO di Air Kuning, di Mahkota dan di Nenggiri. Di banyak PDM, okay. Now, sekarang kita masuk cerita parti perdana menteri. Now, walaupun ada penolakan besar besaran terhadap parti semenanjung, tetapi PH perlu ambil perhatian bahawa apa kita nak cerita sekalipun gabungan itu tetap gabungan di mana perdana menteri adalah dari gabungan itu buat kali pertama dalam sejarah pilihan raya negeri di Sabah berlaku dalam pada PH duduk dalam kerajaan pusat dan pengerusi dia adalah Perdana Menteri dan dia turun giat berkempen dan PH ada kelebihan jentera. So bila PH merosot 87% dalam pada parti itu ada Perdana Menteri. Benda ini sekarang perlu diterjemahkan dengan teliti. Apakah maksudnya? Sebab eh uh, berkempen isu kempen itu hanya khusus untuk Sabah. Kita tak boleh buat perbandingan dengan Semenanjung. Semenanjung menuju PRU 16 tak ada isu kempen itu, tak ada parti-parti Sabah. Tetapi apa pun, ya. Parti Perdana Menteri yang turun giat berkempen. Tetapi benda ini berlaku. Jadi saya berpendapat dan saya telah berbincang dengan uh, pemikir lain dan mereka setuju bahawa mungkin isu Albert dan serangan dia terhadap uh, apa isu Albert dan isu Syamsul mungkin telah ada impak sebab kita tak dapat lihat setakat ini sebab lain baru terlalu awal untuk buat uh, analisa lekat yang saya maklum saya belum boleh confirm tapi setakat yang mak saya maklum Pakatan Harapan uh, ada dalam kerajaan. Barisan Nasional saya tak dapat confirm lagi. Uh, saya tak dapat pengesahan lagi tetapi yang saya tahu Pakatan Harapan ada, adalah sebahagian daripada kerajaan Sabah. Okey. Uh, satu kerusi itu dia sebahagian daripada kerajaan Sabah. Jadi uh, tiga Okay. So Haji Ji kini sebagai ketua menteri Benda pertama yang Haji Ji perlu lakukan Ialah untuk membuat lantikkan sekarang Ahli-ahli Dewan Undangan Negeri yang seterusnya Untuk kukuhkan kerajaan dia Sebab benda boleh kalih bila-bila masa Sebab contohnya Tiba-tiba um, uh, ya Yang bebas dia beralih sokongan kepada warisan, amno berjaya ya, yakinkan dia ni dia tu dan sebagainya tiba-tiba warisan boleh jadi kerajaan uh, bentuk kerajaan. Jadi benda pertama yang Haji Ji perlu lakukan ialah dengan cepat. Ya tak kiralah siap kerajaan yang terbentuk ni komposisi dia ada apa tetapi perlu melantik ahli-ahli dewan undangan negeri tambahan yang dibenarkan di bawah perlembagaan Sabah. So jika awak ada apa-apa soalan awak boleh bertanya di ruang komen. Ada juga yang bertanya kepada saya ya. Mengapa uh, banyak mesej hilang. So bila awak tanya beberapa orang tanya saya automatik nak tahu mereka mereka yang bertanya tu sebahagian daripada laskar cyber mungkin upahan. Sebab macam mana mereka tahu saya sekat orang lain? <laughs> Melainkan mereka sebahagian dari satu kumpulan yang dikerah untuk serang. Dia pemain, dia serang, mengapu. Saya dah beri amaran awal-awal. Jangan duk mengapu. Awak nak negatif, awak nak kritik, kritik. Ah, kritik. Awak nak kritik UMNO pun kritik. Perikatan pun kritik. PH pun uh, ni atau sokong PH sokong. Saya tak kisah. Tapi bila main menghina ah, ah, ramalan ke laut dan sebagainya. Ya, nampak datang untuk menghina. Uh, kali ini saya dah beritahu terus disekat lambat laun disekat.